Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan setia channel Warizwan. Bersama saya Warizwan 17 pada hari ini. Ini di antara review-review saya tentang set Kris 110. Tetapi apa yang berlainan pada hari ini? Untuk set Kris 57mm yang berada di hadapan tuan-tuan dan puan-puan, pada hari ini perbezaannya kita ada intake pipe. Okey? Dan kali ini juga kita buat satu lagi video baru untuk tuan-tuan dan puan-puan untuk memberitahu bahawa penukaran nombor telefon yang saya akan buat. Sebelum kita pergi dengan lebih lanjut, tuan-tuan dan puan-puan, terima kasih kepada semua subscriber saya. Tetapi kepada siapa yang masih belum subscribe, tekanlah butang subscribe yang berada di sebelah kanan bawah channel ini, video ini, tuan-tuan dan puan-puan. Di mana butang itu color merah ditulisnya subscribe. Kalau tuan-tuan dan puan-puan, pilih variasi bahasa Inggeris channel YouTube tuan-tuan dan puan-puan. Dan butang itu juga akan ditulisnya langgan kalau tuan-tuan dan puan-puan memilih variasi bahasa Melayu channel YouTube tuan-tuan dan puan-puan. Dalam bahasa Cina, dalam bahasa Cina lah. Okey. Butangnya berwarna merah berada di sebelah kanan bawah video ini. Okey tuan-tuan dan puan-puan. Jangan lupa juga untuk tekan butang like jika video ini memberikan sedikit sebanyak informasi kepada tuan-tuan dan puan-puan. Dan share, mana tahu rakan tuan-tuan dan puan-puan juga boleh kita kongsikan ilmu bersama. Tuan-tuan dan puan-puan, apa khabar tuan-tuan dan puan-puan di sana? Saya harap tuan-tuan dan puan-puan berada dalam keadaan sihat sejahtera. Okey, kita kembali dengan penukaran nombor telefon kita. Tuan-tuan dan puan-puan yang mana sedang menonton video ni, kita tak tahu ya tuan-tuan dan puan-puan menonton video ni pada 3 hari selepas publish video ini ataupun 3 bulan selepas publish video ini. Saya harap tuan-tuan dan puan-puan yang mana telah tengok video ni, WhatsApp dulu di nombor lama saya iaitu 0184045323 jika tuan-tuan dan puan-puan mempunyai persoalan, pertanyaan dan ingin membuat pembelian. Jadi jika tuan-tuan dan puan-puan telah save number tu tetapi nak WhatsApp tak boleh, didapati bahawa nombor telefon ini tidak pernah ataupun tidak boleh di WhatsApp. Okey, WhatsApp lah nombor baru saya. Nombor baru saya ialah 0136031753. 0136031753. Tuan-tuan dan puan-puan, sekarang ni kita ada nak tukar nombor telefon. Okey, jadi kita buat semula set racing ni tetapi ada kelainan lah. Bukan set racing yang sama seperti dulu, tapi kita ada kelainan. Okey, di antara set racing yang paling hot customer saya beli ialah set racing seperti ni. Okey tuan-tuan dan puan-puan, tetapi kita ada banyak variasi, bukan setakat blok kursi saja. Kita ada blok Espada, kita juga ada blok Aji Racing, kita juga ada blok Racing B. Okey, dan variasi head yang kita boleh pilih, carburetor kita nak Espada ataupun API, CDI kita boleh pilih Espada ataupun Racing B. Okey, harga mengikut CDI lah. Dan coil kita boleh pilih Racing B ataupun Cozy, intake pipe ataupun clutch plate kita boleh pilih Espada ataupun Racing B. Okey, mengikut kepada spek yang tuan-tuan dan puan-puan nak buat, kita boleh suggest yang mana yang terbaik untuk tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, hari ini kita ada satu set 57mm di antara set penuh untuk Kris 110. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, Kris 120 mempunyai head block yang berlainan. Kris 100 mempunyai enjin ES5. Maksudnya Kris 110 tidak boleh di-PNP-kan kepada ES5. Maksudnya Kris 110 punya set di hadapan tuan-tuan dan puan-puan sekarang tidak boleh di-PNP-kan pada PNP tu, maksudnya plug and play lah, dimasukkan kepada Kris 100 kerana Kris 100 mempunyai enjin ES5, dan juga tak boleh juga dimasukkan kepada Kris 120 kerana Kris 120 mempunyai head block yang berlainan, tetapi bahagian lain mungkin sama, tetapi CDI 8 pin lah, 8 pin ataupun 6 pin mengikut model keluaran. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, apakah perbezaan Kris 120 dan Kris 110 adalah pada bahagian ini. Okey, kalau Kris 120 dia mempunyai longkang lagi di bahagian ni, okey, di mana ianya tak sama dengan Kris 110. Okey, kita nampak bahagiannya sama seperti ini, cuma bahagian longkang dia tu berlainan. Okey, tak boleh PNP. Maksudnya tak boleh ambil Kris 120 masuk ke blok Kris 110 kerana berlainan di bahagian ni. Okey. Itulah yang akan menjadi tak cun pada masa depan. Okey, kita teruskan dengan review kita pada hari ini. Satu persatu barang kita mulakan dengan daripada kiri atas sekali, iaitu carburetor NS150 28mm daripada Espada. Walau bagaimanapun, tuan-tuan dan puan-puan boleh memilih variasi 28 ataupun 30mm. Bentuk seperti ini juga. Okey,
Ini adalah kabar berita Espada 28mm NSR 150. Okey, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan. Ha, nampak? Okey, kita juga boleh pilih API. Ha, tetapi API kita hanya ada saiz 28mm sahaja. Untuk Espada dalamnya lebih berkilat. Okey, saya ada buat satu video sebenarnya. Tuan-tuan dan puan-puan tengoklah channel YouTube saya. Video-video yang sebelum ni saya ada bandingkan API dan juga Espada. Apakah perbezaannya pada bahagian dalam dan sebagainya. Okey, untuk material jangan risau tuan-tuan dan puan. Material yang terjamin. Berat yang lebih kurang sama macam original. Slide dalam yang... Okey, bukanlah slide dalam yang biasa. Spring dalam pun lebih kurang macam original. Dan memang cantik. Senang set tune, bosku. Ha, nampak? Dengan kecantikan... Di mana ianya berlainan dengan NSR 150 yang lain yang selalunya kita nampak standard saja, tetapi untuk carburetor ini kita ada dengan aksesori yang berwarna emas menandakan yang ini adalah carburetor racing NSR 150. Yang penting adalah kualitinya tuan-tuan dan puan-puan, memang terbaik. Yang kedua adalah kita ada blok cozy 57mm di sini. Ini apa yang bagus tentang video baru? Video baru ni kita boleh tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan-puan secara look around. Okey, kita ada dapat sekali dengan nak piston ring, piston pin dan juga piston clip. Okey, ini adalah blok 57mm daripada Cozy. Okey, Cozy. Nampak Cozy. 57mm untuk kris 110. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, 57mm kita tak perlu buat reboot engine, tetapi untuk 60mm brand Cozy dan Espada kita perlu buat reboot engine di mana kita perlu meluaskan lubang engine itu sedikit sahaja. Okey, saiz terakhir yang paling selamat untuk dipasangkan PNP plug and play sahaja adalah saiz 59mm untuk kris 110. Ha, nampak tak tuan-tuan dan puan-puan? Ini lubang exhaust dan atas ni lubang carburetor. Itulah sebab dia buat penanda tu lah. Okey tuan-tuan dan puan-puan, terus PMP sahaja, slip yang cantik, bateri block yang cantik. Ini apa yang saya suka tentang Cozy. Okey, nampak tak alloy dia punya finishing yang sangat cantik. Okey, material alloy jangan risau, boleh jalan jauh, tahan panas tuan-tuan dan puan-puan. Kita ada saiz 60mm, 57mm dan kita ada brand yang berlainan mengikut apa yang tuan-tuan dan puan-puan nak pilih. Okey, kita tengok customer. Okey, customer nak pilih brand apa tak kisah. Dan sekarang kita ada satu head racing daripada Espada saiz 23.5 27.5 berserta dengan cam racing. Okey tuan-tuan dan puan, kita dapat di sini bukanlah cam biasa tetapi kita dapat cam racing. Macam itu tuan-tuan dan puan lihat sekarang cam kita dapat brand high speed ya. Bukan saya nak tipu, di sini ada ada tulis high speed. Okey, mungkin dalam kamera tak nampak sangatlah high speed ya. High speed dan hyper speed adalah brand yang berlainan. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, macam yang tuan-tuan dan puan-puan lihat sekarang kita dapat head kosong sahaja, head, valve dan juga cam. Okey, walau bagaimanapun Espada ni apa yang special dia, kita boleh menggunakan semua aksesori penutup cap dan sebagainya ni, barangan dalam, roka arm, okey, spring dan sebagainya, boleh kita guna standard balik. Tetapi untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita nak pakai head ni, kita kena pakai spring valve racing barulah sesuai. Okey, kita dapat high cam di sini. Apakah fungsi high cam? Seperti mana yang saya suka mention dalam video-video saya yang berkaitan dengan cam racing, high cam adalah untuk top speed, low cam adalah untuk pickup. Kita teruskan dengan barangan daripada kiri bawah, iaitu clutch plate daripada Racing B, 6 spring ya. Kerana motosikal kiri 110 memang kita keluar stock 6 spring daripada Modena sendiri. Macam tuan-tuan dan puan-puan lihat sekarang kiri 3-in-1. Kenapakah ianya dipanggil kiri 3-in-1? Kerana ianya ada gasket top, spring dan juga clutch plate. Okey, apakah kebaikan kalau kita tukar kepada clutch racing? Clutch racing ni adalah di antara cara untuk meningkatkan respon enjin. Kenapakah kita cakap meningkatkan respon enjin? Apakah maksudnya bos? Meningkatkan respon enjin tu maksudnya kita meningkatkan power yang ada pada jentera kita ya. Kerana apabila kita pakai clutch plate racing ni, dia akan ada lebih grip dan juga spring yang ni yang keras akan menyebabkan kurangnya slip clutch. Okey, slip clutch itulah yang kadang-kadang akan menyebabkan kurangnya pickup ataupun disebabkan clutch plate tuan-tuan dan puan-puan dah habis di bahagian ni, jadi ianya juga menjadi slip clutch dan tiada pickup. Tukarlah kepada clutch plate racing untuk menambahkan dan juga tuan-tuan dan puan-puan akan dapat rasa seperti mana motor baru. Dan kita ada di sini adalah CDI racing daripada Espada. CDI racing daripada Espada, apa yang saya suka adalah seperti mana tuan-tuan dan puan-puan tahu, saya dah explain dalam video sebelum ni, kita memang dapat unlimited power daripada CDI ini, di mana unlimited power itu bermaksud no cut off. Okey, dan juga kita juga dapat increase power api itu. Okey, meningkatkan api, meningkatkan cut off.
Sesuai juga kalau kita nak pasang sekali dengan coil racing, kerana coil racing ni di antara penghantar api daripada CD racing yang kita telah tukar, yang kita tahu yang apinya sudah tinggi, kita memerlukan penghantar api yang kuat di mana copper dalam dia tu lebih tebal daripada yang standard. Okey. Tiga gandingan terbaik adalah CD racing, coil racing dan juga plug racing untuk meningkatkan kuasa api di dalam enjin tuan-tuan dan puan-puan. CD racing sudah menghantar api yang kuat. Tukarlah kepada coil racing, takkan kita nak guna coil standard. Nanti kita tak boleh unleash the real power. Kita tukarlah ke coil racing kerana dalamnya copernya yang lebih tebal. Jangan risau tuan-tuan dan puan-puan, dalam ini kita dapat sekali dengan plug cap. Okey, terus PMP sahaja, tak perlu kita modify dengan plug cap yang standard pada motor kita, nampak lebih garang, berwarna merah. Okey. Dan tuan-tuan dan puan-puan, just kena perlu beli plug racing. Kalau nak membeli melalui saya pun boleh, kita boleh bagi Iridium G Power. Okey, NGK G Power. Ha, nampak tak tuan-tuan dan puan-puan? Dan sekarang ni yang terakhir ada dua di sini, satu gasket dan satu intake pipe. Tetapi kita pergi ke gasket dulu sebelum saya explain intake pipe. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, kita dapat gasket sekali daripada Apple. Okey, jangan risau, material yang sangat baik, tiada leaking, tiada komplain daripada customer. Apple pun adalah satu brand yang memang membuat gasket material yang bagus. Okey, kita dapat di dalam ni sekali dengan stiker gasket. Okey. Ha, gasket to race, made to race, nampak? Ha, racing daripada Apple. Jangan risau, kita tengok new sponge coat material ni, memang jangan risau, guaranti asbestos free. Ha, okey. Jadi, alamak, sudah terbalik eh. Okey, kita letak di sini dan kita tengok intake pipe pula. Ini apa yang tuan-tuan dan puan-puan dapat dalam set ni sekali, iaitu penambahan pada intake pipe UFO 28mm universal. Apakah sebab kenapa kita panggil universal? Sebab selalunya carburetor universal belakangnya seperti ni. Okey, kalau carburetor yang non universal, kadang-kadang dia tambah lagi bracket dua seperti itu dan sesuai untuk dipasang kepada motosikal tertentu sahaja seperti AS5 dan sebagainya. Untuk universal, diorang akan buat macam ni supaya kita boleh beli tengkuk universal, dan tengkuk ni universal untuk motosikal enjin straight sahaja seperti AS5, Chris dan apa-apa sahajalah enjin straight. Tidak boleh dimasukkan kepada enjin yang menegak seperti LC135, LZ150, Y15ZR dan sebagainya. Untuk enjin yang straight seperti AS5 dan sebagainya, kita boleh pasang carburetor intake pipe 28mm ni. Inilah sebabnya kerana kita boleh pasang seperti ni. Dan kenapa kita panggil sebagai UFO? Disebabkan tengkuk ni dan juga kaki ni kita boleh adjust mengikut kita punya suka. Ha, okey, kadang-kadang kalau kita nak pasang straight, pasanglah straight saja, betul tak? Macam tu. Kita juga boleh pasang seperti ni dan sebagainya mengikut kita punya kehendak kita. Ha, nak pusing ke belakang pun boleh. Itu sebab kita panggil UFO, sebab dia boleh adjust di merata tempat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, ha, ini sahaja explanation saya tentang set racing Chris 110. Mungkin ada di luar sana tuan-tuan dan puan-puan yang berminat, okey, untuk membuat pembelian. Okey, senang sahaja tuan-tuan dan puan-puan, seperti mana yang saya explain di awal video tadi. Sesiapa yang tengok video ni tak kisah dah bila, WhatsApp dulu nombor saya yang lama, iaitu 0184045323. Kalau tuan-tuan dapati bahawa tidak boleh message, tidak boleh call dan sebagainya, tuan-tuan dan puan-puan teruslah ke nombor baru saya. Nombor baru saya yang saya akan update pada masa hadapan adalah 0136031753, 0136031753. Ingat ya tuan-tuan dan puan-puan, kalau tuan-tuan dan puan-puan dapati bahawa informasi atau sebutan saya kurang clear, tengoklah di ruangan description, kita akan update nombor telefon baru itu. Tuan-tuan dan puan-puan, terima kasih kerana menonton video ni. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe, kerana tuan-tuan dan puan-puan, kita akan buat video dan channel ini lebih wide lagi. Bukan sekadar kita nak review set racing saja, kita juga akan buat review tentang motosikal, review tentang barangan gaming dan lain-lain. Nah, kita akan besarkan lagi channel ini untuk tontonan tuan-tuan dan puan-puan bersama. Okay? Tuan-tuan dan puan-puan, supportlah channel ni kerana bukan sahaja kita nak menjual dan tuan-tuan nak membeli, tetapi juga untuk kita menambahkan ilmu bersama. Saya kongsikan ilmu bersama kepada tuan-tuan dan puan-puan. Okay, tekanlah butang like kalau tuan-tuan dan puan-puan dapati bahawa video ini memberikan sedikit sebanyak informasi yang baik kepada tuan-tuan dan puan-puan. Tekan butang share kepada rakan-rakan lain untuk menambahkan ilmu bersama. Tuan-tuan dan puan-puan, kita jumpa lagi di next video. Sekian, terima kasih. Bye-bye.